Inquis Zara Kairina, ringkasan prosiding hari ke-47, 1 Disember 2025. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke channel Aku Studio. Hari ini, kita akan membawakan ringkasan penuh prosiding Inquis Zara Kairina binti Mahadeh bagi 1 Disember 2025 iaitu hari ke-47 prosiding. Dalam video ini, kita akan menghuraikan secara terperinci keterangan saksi, perkembangan siasatan dalaman sekolah, isu spot check, maklumat berhubung audio KM serta perkara tambahan yang dibangkitkan dalam mahkamah hari ini. Ini adalah ulasan lengkap bersumberkan kenyataan media rasmi Mahkamah Korone disusun semula dalam bentuk naratif bagi memudahkan orang ramai mengikuti perkembangan inquest dengan jelas. Jika anda mengikuti kes ini, pastikan anda tonton video ini hingga habis kerana banyak perkara penting dibongkar dalam prosiding hari ini. Segmen 1. Pengenalan Prosiding Hari ini, Proseding dimulakan dengan mendengar sambungan keterangan diponen ke-54 iaitu puan Nurul Syahadah binti Ibrahim seorang guru disiplin. Keterangannya selesai pada hari ini diikuti dengan keterangan diponen ke-55 puan Nor Asimah binti Haji Zaitun yang bermula tetapi belum selesai fokus utama prosiding hari ini banyak tertumpu kepada siasatan dalam masa kulah, prosedur disiplin, interaksi pelajar sebelum insiden serta isu-isu berkaitan audio KM. Dalam video ini, kita fokus pada deponen ke-54. Segmen 2. Latar belakang saksi. Deponen ke-54, Puan Nurul Shahada. Beliau mula mengajar pada tahun 2016 dan pada tahun 2025, bertugas sebagai penolong ketua guru disiplin berperanan sebagai pegawai penemu bual dalam siasatan dalaman berkaitan insiden yang melibatkan Allahyarham Mahzara. Menurut saksi, ketika siasatan dalaman dijalankan, tiada ketua siasatan dilantik. Setiap guru yang lapang akan membantu kerana mereka tertakluk kepada keperluan melindungi masa instruksional, MMI. Saksi turut mengesahkan terdapat lima sesi siasatan dalaman iaitu pada 16 Julai 2025, 17 Julai 2025, 4 Ogos 2025, 5 Ogos 2025 dan 13 Ogos 2025. Segmen 3. Laporan siasatan 16 Julai Pada 16 Julai 2025, siasatan dilakukan dalam dua sesi Sesi pagi berlangsung di Musola. Guru-guru menemu bual pelajar Dom Zara, termasuk pelajar A, serta lima pelajar senior terakhir yang dilaporkan berjumpa dengan Zara pada malam 15 Julai. Namun, saksi tidak sempat menemu bual semua ahli Dom kerana kekangan masa. Sesi petang pula diadakan di bilik UBK menggunakan borang keterangan bertulis. Saksi turut menyatakan bahawa pelajar tingkatan satu ketika itu mengesyaki Zara. Namun, beliau tidak sempat menyiasat lebih mendalam mengenai bentuk sendilan atau siapa yang memulakannya. Dua pelajar junior dilaporkan pernah nampak Zara di tandas. Ada juga maklumat bahawa Zara pernah meminjam gunting daripada seorang pelajar. Dan pelajar A memaklumkan Zara pernah membuat bakut. Segmen 4. Siasatan 17 Julai dan 4 Ogos. Pada 17 Julai 2025, siasatan melibatkan pelajar daripada luar Dom Zara. Dom Zara pula disoal oleh pelajar senior atas sebab tertentu. Banyak borang keterangan direkodkan, tetapi saksi tidak dapat memastikan jumlah sebenar. Menariknya, pada hari itu, saksi sebenarnya sedang bercuti rehat khas namun tetap dipanggil untuk membantu siasatan. Pada 4 Ogos 2025, siasatan lebih terperinci dilakukan bagi mengetahui siapa yang mengemas loker Zara selepas spot check. Lima pelajar junior dipanggil dan tiga daripada mereka membuat lakaran kedudukan semasa soal jawab antara pelajar senior dan Zara. Rumusan hari itu mengesahkan seorang pelajar junior sebagai individu yang mengemas loker Zara tanpa kebenaran. Segmen 5. Siasatan 5 Ogos Audio KM. Siasatan 5 Ogos 2025 pula memberi fokus kepada audio tular perbualan Zara mengenai seorang pelajar senior bergelar KM. Dua pelajar senior dipanggil memberi keterangan. Menurut saksi, ketua warden turut membawa mereka ke balai polis. Saksi menyatakan bahawa pihak polis sudah mengenal pasti siapa KM selepas dimaklumkan oleh pihak sekolah. Segmen 6. Siasatan 13 Ogos, panggilan pelajar junior. Pada malam 12 Ogos, sekitar 10.30 malam, seorang pelajar junior menghubungi saksi untuk memaklumkan mengenai maklumat baharu berkaitan audio KM. Pelajar itu ditemui pada keesokan harinya, 13 Ogos, dan keterangan bertulis diambil. Siasatan hari itu memfokuskan kepada pertemuan antara Zara dengan Kak Si dan seorang lagi pelajar dikenali sebagai Manja sebelum insiden berlaku. Menurut keterangan, Zara tidak pernah menulis apa-apa perkara jelek mengenai Kak Si. Segmen 7. Isu Spot Check Tanpa Kebenaran Salah satu bahagian penting dalam prosiding hari ini ialah isu spot check yang dilakukan oleh pelajar senior. Saksi mengesahkan bahawa pelajar tidak dibenarkan langsung menjalankan spot check sendiri, apatah lagi tanpa pemilik dom berada di situ. Namun berdasarkan keterangan seorang pelajar junior, seorang pelajar tingkatan tiga yang juga pengawas telah mengajar pelajar junior cara melakukan spot check terhadap barang Zara. Walau bagaimanapun, saksi tidak pasti sama ada pelajar senior tersebut dikenakan apa-apa tindakan disiplin. Tiada tindakan disiplin rasmi diambil, tetapi sekadar diberikan peringatan berulang kepada pelajar semasa sesi usrah. Saksi sendiri tidak pasti sama ada pendekatan peringatan ini berkesan atau tidak. Segmen 8, laporan kepada polis dan pentadbir dalam bab laporan kepada pihak berkuasa, saksi menjelaskan bahawa hanya satu set keterangan bertulis melibatkan lima pelajar senior pernah diserahkan kepada polis. Keterangan lain disimpan sebagai rekod dalaman sekolah semata-mata. Saksi juga mengesahkan bahawa pihak sekolah tidak memaklumkan kepada polis bahawa siasatan dalaman sedang dijalankan dan saksi tidak pasti sama ada KPM dimaklumkan semua rumusan siasatan diserahkan kepada PKHM dan menjadi tanggungjawab PKHM untuk memaklumkan pengetua. Menariknya, saksi sendiri tidak pernah dipanggil untuk dirakam bercakapan oleh polis dan apabila ditanya mengapa beliau tidak tampil sendiri, saksi menjawab bahawa beliau tidak pasti. Segmen 9. Perkara tambahan mengenai Zara. Di akhir keterangannya, Saksi berkongsi maklumat yang menyentuh hati. Seorang rakan Zara memaklumkan bahawa Zara sebenarnya merancang untuk bertemu saksi pada 17 Julai 2025, sehari selepas insiden, untuk memohon menjadi ahli badar. Ini adalah kali pertama seorang pelajar secara sukarela ingin memohon jawatan tersebut. Saksi turut mengesahkan bahawa Zara pernah menghadiahkan beliau sebuah pensel kes sempena Hari Guru. Sesuatu yang menunjukkan Zara seorang pelajar yang beradab, sopan dan menghormati guru. Penutup, itulah keseluruhan ringkasan prosiding inquest Zara Karina bagi hari ke-47, 1 Disember 2025. Prosiding ini terus membongkar pelbagai persoalan penting mengenai sistem disiplin komunikasi antara guru dan pelajar, rekod siasatan dalaman serta pendedahan baharu mengenai interaksi terakhir Zara sebelum pemergiannya. Jika anda ingin terus mengikuti perkembangan inquest ini, pastikan anda subscribe, tekan butang like dan aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak terlepas episod seterusnya. Terima kasih kerana menonton. Semoga kebenaran terus ditegakkan. Assalamualaikum dan kita jumpa lagi dalam video akan datang.